Kementerian Pertahanan akan bekerjasama dengan pelbagai agensi utama sektor pertahanan bagi merangka struktur baharu bahagian Siber dan Elektromagnetik Pertahanan Angkatan Tentera Malaysia ATM. Keperluan itu bertujuan meningkatkan keupayaan mendepani ancaman Siber yang makin kompleks. Building robust cyber security measures and fostering a culture of security awareness is critical. Without them, incidents such as data breaches to disruptions of critical infrastructure will erode the integrity and credibility of our defense mechanism. This could, in turn, create uncertainty among investors and citizens. Beliau berucap melancarkan Cyber Siaga 2023 di Ibu Negara bertemakan mempertahankan ruang cyber dan kedaulatan negara. Program itu bertujuan meningkatkan kesedaran keselamatan cyber selain meluaskan kerjasama agensi kerajaan, pemain industri, ahli akademik serta komuniti cyber.